Ang hai boro ani pusakari calu ogo cal sadarang ya. Ang every himlia jeni tong tabo. Buwang rasin last ho. Buwang loli ma himnai. Last pot mana lekcina. Ang ongko ka. Bukan sih, bukan sih. Mas, kau parah tak? Kau kacang. Oh, perde. Cengtai naik, kau mana naik ke sini? Kau mana sini lama? Bukan rasin kahiyah. Mana? Kau kena kai, kau kena kai. Tiga tisu tu? Mana las? Kau mana las? Kau mana las? Ang, kau las, kau las. Kau yang mana kau yang kusut tangkai ya. Nah, tu. Tapi mana? Makan makan kau makan kau kusut siwang. Apa tu bukan yang siapa? Normal, kalau begini normal, jauh tu normal. Kau ingat? Asuk di tak kisah? Asuk di tak? Sengtai bisa hanya ni nak? Sengtai bisa hanya? Do? Sengtai bisa hanya? Kau hamil kau sana sempit borong nak? Lagi ni sini juga. Kau ada pokok ni putih jadi? Kau mana? Buat. Neng kasih tahu, buka gram neng tahu mama. Ang sibian pada SD Kongres ni hingga, AMPT ni hingga, ang ulkai jekun upai kiri ang ni dolhnu hubut kunaya serani ang hubun ni lagi fajar tatu syakatu yang tokomai yang tokomai oh berkon si nama lo busuk jadi ang kai pegi pati nang oh bokul muti kelayu ang. Ya kot tak apa sih dia. Oke. Haja malah bazar meeting kami ni anu huno pati tu bora buiti panan nanti kita by korbi ni langgar ibu singa ang aku kita ku kiri gual noko mai. Oh, boleh susu tu buat siapa yang aku pas nak motif pilihan nak kerana bosan ni dah hanya pasal teruah ni yang nak kerja saja. Oh, subuh dah mila. Jangan tahu baru nak logi mal, nanya, nak hai borong langsung. Nama ini yang jangan baru nak logi mal, nanti logi mal ini. Tapi baru full sabun. Oh, wise nai sini bay. Oh, wise ya. Nung buka kerana Hamzah nak bela, tuya. No, bela hamba yang eh. Ano pasai ngaro tabuk kertas si ang caimano nung nung tabuk si pas kertas pati ni bagi nung himo ang hai bom tu pura nung ano putus nanang ya nung ano putus nanang ya. Aau. Nung buat nung logi mar nih. Nung logi mar nih semua. Jin buka kerana jin bagai pasai pakai tulis sisa di sini. Nung tabuk bono bom tu hai matang. Tapi sisa yang kita cinta sama kita sisa ni. Apa no bahasa yang nengja anak sabo, ang nengja anak jawab ke ang nengja kan no nak ke? Bahasa ini pakai tulis sisa di sini. Neng tapi bono bunti hai matang. Tapi sisa yang kita cinta sama kita sisa ni.